Hai semua, saya Nur Ain daripada Israk Solutions Sdn. Di belakang saya adalah Arvia Smartboard bersaiz 65 inch. Okey, di video kali ini saya nak menerangkan tentang fungsi istimewa Smartboard ni, iaitu wireless screen sharing system. Kelebihan yang pertama, anda boleh share sehingga 9 input dari peranti yang berbeza ke Smartboard dalam masa yang sama. Kelebihan yang kedua, anda tidak perlu install any apps di Android, Apple dan juga Windows anda. Antara kelebihan lain wireless screen sharing ini, kita boleh memilih mana-mana skrin di belakang ini untuk dijadikan skrin besar. Kelebihan keempat, kita bukan sahaja boleh share skrin daripada device masing-masing, tetapi saya boleh kontrol Windows daripada Smartboard ini. Setakat ini sahaja perkongsian saya pada kali ini. Untuk maklumat lanjut berkenaan Smartboard kami, boleh layari laman web kami di www.israk.my. Thanks for watching.